Baik, kita ulang semula. Hari ini kita belajar kitab Kalimat Thayyib. Ia masih bersambung dengan bab Ar-Ruqa, iaitu bab jampian. Muka surat 64, hadis 127. Baik, catatkan hadis 127 dari Nabi SAW. Dari Nabi SAW. Ia bersabda, barang siapa menziarahi orang sakit belum hadir ajalnya, lalu ia berkata di sisinya, tujuh kali aku memohon kepada Allah yang Maha Besar, Tuhan Arasy yang besar, supaya ia sembuhkan akan engkau, melainkan Allah sehatkan akannya. Melainkan Allah sehatkan akannya. Baik, ulang semula. Nanti hadis ya. Hadis riwayat Abu Daud dan Tirmizi hadis Hasan Sahih. Hadis Hasan Sahih. Ulang semula dari Nabi. Siapa nak ulang? Ya, sehatkan ataupun sembuhkan ya. Sehatkan ataupun sembuhkan. Baik, saya masuk mula. Hadis 127 ini anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ia bersabda, man ada maridon, barang siapa menziarahi orang sakit, lam yahdur, belum hadir ajaluhu ajalnya, faqala indahu sab'a marat, ya, lalu ia berkata di sisinya 7 kali. Ia berkata di sisinya 7 kali. Perkataannya, as'alullahal azim,
Rabbal arshil azim ayyashfiyak. Ya, baca 7 kali. Saya ulang, kalau barisnya tak jelas, saya mak ya. As'alullahal azim. 1. Yang kedua, Rabbal arshil azim ayyashfiyak. Ayyashfiyak. Ya. Saya ulang lagi. As'alullahal azim Rabbal arshil azim ayyashfiyak. Apa maknanya? As'alullahal azim, aku memohon kepada Allah yang maha besar. Rabbal arshil azim, Tuhan arsy yang besar. An yashfiyak, supaya ia sembuhkan akan engkau. Illa afahullah, melainkan Allah sehatkan akannya, atau melainkan Allah sembuhkan akannya. Illa tu tak payah baca. Illa tu nak menerangkan hadis. Yang kita nak baca sampai yasfiak saja. Ya. Illa tu hanya penerangan hadis. Ya, kalau kita bacakan 7 kali. Ya, kalau seandainya belum ajalnya, insya-Allah dengan kalimah yang kita baca ini, orang itu akan sehat semula. Akan sehat semula. Tapi seandainya itulah bacaan buat ajal dia, ya, maka dia pun akan pergi dengan mudah. Mana tak payah tunggu lama. Dia tidak akan tunggu lama. Hadis ini riwayat Abu Daud, Tirmizi, dan katanya hadis ini hadis hasan. Mana hadis yang boleh diguna pakai. Nabi SAW mengajarkan sesuatu doa-doa, ya, yang begitu bermakna, yang tidak ada unsur-unsur syirik, ya. Tapi kita ni, ya, tidak mengambil berat benda-benda yang, ya, tidak diamalkan oleh Nabi, ya, bacaan-bacaan yang direka-reka. Itulah yang kita nak hafalkan dia, nak amalkan dia. Ya, kadang, ya, sedih kita tengok, ya, masyarakat kita. Contohnya, ya, ada satu amalan baru saya perolehi, orang menghantarlah, ya. Amalan tu kalau seandainya, ya, orang sakit jantung, suruh amalkan apa? Selawat. Allahumma salli ala qalbi Muhammad. Ya, Allahumma salli ala qalbi Sayyidina Muhammad. Apa maknanya? Wahai Allah, ya, selawat hati Sayyidina Muhammad. Ya, suruh selawat hati, ya, Sayyidina Muhammad. Jadi, ya, selawat apa tu? Selawat yang direka-reka, suruh baca, ya, lepas solat baca 10 kali, tangan letak kat dada. Ya, tengok, ya, amalan-amalan yang tidak diajar oleh Rasul, tapi ada pula selawat sebut hati Muhammad. Nabi mengajarkan selawat Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, ditambah sholli qalbi, ya, atas hati Muhammad. Ya. Itu satu. Ya, belum lagi selawat apa? Selawat syifa. Ya, itu pun selawat rekaan. Bukan selawat daripada Nabi. Oh, itu untuk kesembuhan. Kalau kita fahami betul-betul selawat syifa ni, seolah yang menyembuhkan itu Nabi, bukan yang menyembuhkan Allah. Ya. Jadi hati-hatilah. Ya, satu pelajaran yang kita dapat tadi, yaitu kalau kita ziarahi orang sakit, kita baca di sisinya.
ya, ataupun kita baca ya berdepanan dengan mukanya, ya, ataupun kita masa tu kita pegang dahinya dan kita bacakan kalimah ini, ataupun kita tak pegang dahinya pun tak apa, kita ada di sisi dia, kita bacalah kalimah ini, As'alullahal azim rabbal arsyil azim ayyasfiyak, bacalah 7 kali. InsyaAllah kalau belum ajal, ya, dia akan sehat semula, sembuh semula. Ya, tapi kalau seandainya ya memang dah ajalnya, kita baca ayat ni memang tak lama lah, memudahkan dia akan kembali kepada Allah. Ya. Pengalaman yang saya lakukan bila saya ziarah ya orang-orang yang sakit ni, ya saya bacakan kalimah ini. Tapi yalah, memang dah ajal agaknya. Hari ini saya ziarah, bacakan ayat ini kat sisi dia, besok dengar dah meninggal. Ya, saya pastikan ya 2-3 ya orang yang saya ziarah, saya bacakan kalimah ini di sisinya, ya, esok dengar dia dah meninggal dah. Ya. Jadi nak menunjukkan bahawa bukan maknanya dengan ayat ni dia jadi ya punca dia meninggal, tidak. Ini nak menunjukkan bahawa ayat ini ia memudahkan lagi kalau seandainya dia ya memang sudah ajalnya. Tapi kalau memang ditakdirkan dia panjang umur, dengan kita bacakan ya kalimah ini, insya-Allah ya dia akan sehat walafiat macam mana biasa. Ini kalimah yang Rasul ajar. Tapi yang hadis atas dia tu, kalau masih ingat lagi lah hadis atas dia tu, itu maknanya kalau kita sakit ni, sebab Nabi ajarkan kepada seseorang ya begitu, iaitu bila kita sakit yang kita khawatiri, ya sakit itu, apalagi sakit itu sakit-sakit dalaman. Ya, dalaman tu mana jantung ke, dalam perut ke, ya. Sakit dalaman yang kita tak nampak. Jadi kita boleh baca bismillah. Ya, dengan meletakkan tangan tu di tempat yang sakit. Baca bismillah 3 kali. Kemudian baca ya a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Yang atas tu, atas hadis tu, ya. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Baca 7 kali. Bismillah 3 kali, tangan letak di tempat yang sakit, baca bismillah 3 kali. Ya, bacalah a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Ini sendiri buat. Ya, baca 7 kali. Ya. Apa maknanya? Aku berlindung dengan ya kemuliaan Allah dan ya kudratnya daripada kejahatan apa yang aku dapati dan aku khawatiri atau aku takuti. Ya. Jadi ini ajaran Nabi, cantik kan? Ya. Tapi ya amalan-amalan macam ni ya orang-orang kita ramai pula tak nak mengamalkan. Ya, selawat yang tak ada diajar oleh Nabi, ya, selawat hati Nabi pula, ada selawat hati Nabi pula diamalkan, ya. Jadi ya, kena ambil pengetahuan lah. Itu hadis 126 ya, yang kalau kita khawatir, ya. Kalau hadis 125 sebagai ulang-ulang ya, 125 ni hadis 125 itu maknanya ya doa kesembuhan. Kita minta kesembuhan. Allahumma rabban nas azhibil ba'sa
Ya, ya washfi anta syafi la syifa illa syifauka syifaan la yughadiru saqama. Ya. Itu untuk kesembuhan. Ya. Contohnya misal kata kita makan ubat, baik, ya, bagus. Kalau makan ubat, ya, kita iringi, ya, iringi dengan apa? Dengan bacaan ini. Mana sebelum kita makan tu kita baca doa ni dulu, lepas tu kita makan ubat. Ya, wahai Allah, Allahumma rabban nas, ayat hadis 125, ya. Wahai Allah Tuhannya manusia, azhibil ba'sa, hilangkanlah, ya, penyakit ini, wasfi anta syafi, dan sembuhkanlah, engkaulah zat yang menyembuhkan, la syifa'a ila syifauka, tiada kesembuhan melainkan kesembuhan dari engkau, syifaan la yughadiru saqama, kesembuhan yang tidak meninggalkan sakit lagi. Ya. Ini doa kesembuhan. Ya. Jadi kalau tak ada lain, ya, yang kita ingat, bolehlah macam, ya, hadis yang sebelumnya, iaitu surah Fatihah. Surah Fatihah kita baca, ya, jadikan ia sebagai penawar. Kalau kita bacakan pada air, ya, maknanya kita jadikan air itu sebagai penawar. Ya, bacakanlah surah Al-Fatihah. Ya. Tapi yang bukan-bukan, ya, ayat-ayat yang bukan-bukan, yang tidak ada kena-mengena, ya, hendaklah kita jauhi. Ya, sebab, ya, yang demikian itu hanya rekaan-rekaan, ya, perawat. Kadang kita tengok pada rawatan-rawatan Islam, dia ajar ayat itu, dibaca aja ayat ini, tapi ayat itu tidak ada kena-mengena dengan hal penyakit dan tidak ada sejarahnya untuk penyakit. Jadi hal macam itu hati-hatilah. Walaupun dikatakan ini rawatan Islam, digunakan Quran, kita dah belajar ni, ya, kita, ya, kena berhati-hati. Yang menyesatkan bukan orang kafir. Yang menyesatkan kita juga orang Islam sendiri menyesatkan kita. Kadang yang bergelar sebagai ustaz-ustaz pun ada, sebagai kiai-kiai pun ada, ya. Mengajarkan sesuatu yang tidak ada sunnah Rasul. Ini bahaya, ya. Contohlah misal kata yang tak kena mengena, ya, yang tidak ada kaitan. Contohnya misal kata orang tu ada batu karang, ya, maka suruh bacakanlah ayat, ya, yang berbunyi idrib bi'asakal hajar fan fajarat min husnata asyrata aina. Ya. Dalam Quran, mana pukullah oleh engkau akan batu, maka terpancarlah padanya 12 mata air. Jadi, ya, apa kena mengena ayat itu dengan batu karang? Sebab ada batu. Pukullah oleh engkau akan batu. Sedangkan ayat itu menerangkan cerita atau kisah Nabi Musa. Ya, Allah suruh Nabi Musa pukulkan batu, ya, dengan tongkatnya waktu dia berada di tengah padang pasir. Tak ada minuman. Ya, itu mukjizat. Bila dipukulkan tongkat tadi, maka batu itu pun terpancar mata air. Ya, 12 mata air sehingga jadi, ya, anak sungai. Itu mukjizat yang Allah nak tunjukkan kepada Nabi Musa dan kepada kaumnya. Yang kita tak kena mengena ni pasal ada bunyi batu, ketuk batu, pukul batu, itu untuk batu karang. Logik tak? Ya, tengok. Ini rawatan Islam ni. Ya, guna macam tu. Bukannya belum yang lain-lain lagi yang tak ada kena mengena. Banyak saya pastikan, ya. Orangnya kadangnya, ya, hebat-hebat. Nampaknya hebat. Tapi dalam segi pengajian, ya, rawatan Islam ni memang
ia tidak merujuk kepada sirah perjalanan Rasul tentang perubatan Islam. Agaknya mereka tak baca kitab Ibnu Qayyim. Kitab Ibnu Qayyim ni adalah satu kitab yang menerangkan tentang perubatan Islam. Dan di situ cara rawatan-rawatan yang ada sunnah daripada Nabi. Maknanya kalau doa-doa yang macam kita baca tadi lah, doa-doa yang Nabi ajarkan, bukan sebagai rawatan-rawatan Islam yang kita tengok di Malaysia ni. Banyak bacaan-bacaan ikut tafsir Ra'i. Tafsir Ra'i tahu? Tafsir ikut logik. Ikut logik. Kalau bunyi batu, untuk batu. Kalau bunyi manis, untuk makanan yang manis. Apa lagi? Kalau bunyi hal berkaitan kasih sayang, cinta, itu pengasih. Ini tafsiran yang merosakkan. Kalau kita tak tahu bahawa Al-Quran ini akan jadi sihir. Kalau kita tak faham Quran ini, kalau salah guna dia jadi sihir. Sebab syaitan ni akan mencari jalan macam mana nak menyesatkan orang Islam. Caranya nak menyesatkan orang Islam ialah dengan amalan-amalan kitab suci dia. Jadi kitab suci itu diselewengkan. Macam ada, kita pernah dengar tak, kadang orang baca, kita bila baca auzubillahi minasyaitonirrajim, ataupun bismillahirrahmanirrahim, kita baca bismillahirrahmanirrahim. Orang ni baca bismillahirrahmanirrahim. Nampak tak? Kalau kita tak jelas mendengar perkataan tu, kita ingat bismillahirrahmanirrahim, tapi hujungnya bukan rahim, rajim. Jadi kita rejam Allah. Apa maksudnya? Itu jadi sihir. Kata-kata itu sudah jadi sihir. Kita kutuk Allah Ta'ala, bukan kutuk syaitan. Kita kutuk Allah Ta'ala. Itu kena faham tu. Ayat-ayat yang diselewengkan macam tu jadi sihir. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jika kamu cintakan Allah, ikutlah aku. Surah Ali Imran contohnya. Ayat ni untuk pengasih suami isteri. Bacalah ayat ni. Ini juga adalah merosakkan. Sebab bunyinya kasih, maka kita katakan dialah ayat pengasih. Sedangkan tengok tafsirannya. Jika kamu cintakan Allah, ikutlah aku. Aku tu siapa? Nabi Muhammad. Ikut Nabi. Kalau kamu cintakan Allah, kamu kena ikut Nabi. Sebab orang-orang musyrikin, dia mengatakan, dia menyembah berhala tu sebenarnya untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Dia cakap dengan Nabi macam tu. Kata Nabi, kalau kamu cintakan Allah, kamu ikut aku. Mana ikut jalan aku. Bukan itu caranya nak mendapat kecintaan Allah dengan menyembah berhala. Bukan. Itu maksudnya. Tapi kita tak jadikan ayat tu ayat pengasih. Aku tu kita dah tukar aku, domir aku tu, ganti nama tu aku. Rasul kepada diri kita. Jawabnya kita dah salah. Kita sudah salah guna. Kita ni bukan Rasul. Kita bukan Rasul. Ayat tu menerangkan aku di situ Rasul. Nampak? Walaupun tak menukar ayat. Mana kita tukar ayat? Mana kita ayat yang betul? Memang ayatnya betul, tapi ditujukan ayat itu kepada diri kita, bukan kepada Rasul. Okey kita faham tentang tu. Okey, kita masuk tajuk baru. Tajuk ni fi duhulil maqabir. Dari hal masuk kubur. Masuk kubur ni lain macam dia punya bunyi. Tapi yang dimasukkan ni ialah
kita ziarah kubur. Ya. Kita ziarah kubur. Jadi maknanya digunakan bahasa dukhul, masuk, ya, masuk kubur, ya. Dari hal masuk kubur. Jadi pelik kan? Ya. Bolehlah kita katakan ziarah. Ya, dari hal ziarah kubur. Jadi kita ziarah kubur kan kita masuk kawasan kubur. Ya. Kita masuk kawasan kubur. Itu maknanya dari hal ziarah kubur. Makobir itu mana kubur-kubur, ya. Baik, kita catatkan. Hadis 128 adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia mengajarkan mereka. Ia mengajarkan mereka apabila mereka keluar ke kuburan supaya ia berkata, oleh seorang dari mereka, semoga Allah memberi kesejahteraan semoga Allah memberi kesejahteraan ke atas kamu, wahai ahli kubur. Dari kalangan orang-orang mukmin dan muslim. Dan sesungguhnya kami jika berkehendak Allah akan menyusul kamu. Kami memohon kepada Allah keselamatan untuk kami dan untuk kamu. Noktah. Hadis riwayat Muslim. Baik, saya mak semula. Saya minta ulang. Ina buka mic, boleh ulang. Hadis 128 adalah Rasulullah SAW. Dia mengajarkan mereka apabila mereka keluar ke kuburan, berkata untuk orang dari mereka, semoga Allah memberi sebuah perayaan lalu pandangan orang-orang itu mengatakan, sesungguhnya kami Okey. Saya mak semula. Fi dukhulil maqabir. Ini dari hal masuk kubur ataupun dikatakan ziarah ke kubur. Ya. Bila kita nak masuk ziarah ke kuburan tu,
Nabi ajarkan demikian. Karena Rasulullah SAW yu'allimuhum. Ia adalah Rasulullah SAW yang mengajarkan mereka iza kharaju, apabila mereka keluar ilal maqabir, ke kuburan. Mana daripada rumah atau daripada mana keluar untuk ke kubur. Ya. Jadi sampai ke pintu kubur ni, an yakula qailuhum, supaya ia berkata oleh salah seorang mereka, ya, ucapannya begini: Assalamualaikum ahlad diyar. Ahlad diyar ni boleh kalau orang bertukar ahlal kubur pun boleh, ya. Sebab ad-diyar ni maknanya kubur. Kalau saya kata Assalamualaikum ahlal kubur, betul, ya. Masih betul lagi, jangan salahkan. Kalau seandainya kita baca Assalamualaikum ahlad diyar pun sama juga. Jadi ahlad diyar ni ahli kubur, ya. Minal mu'minin, dari kalangan orang-orang mukmin, wal muslimin, dan orang-orang muslim. Kenapa dia khususkan mukmin muslim? Sebab bila kita tengok hadis ni dan kita tengok keadaan perkuburan di tempat-tempat lain, ya. Di tempat-tempat lain kubur bercampur, ya. Kubur orang Islam, kubur orang yang tak Islam campur, ya. Ditanam pada satu kuburan. Ini di negara-negara lain, ya, mereka buat macam tu. Ya, jadi kalau kita ziarah kubur orang kita, mana orang Islam sendiri, kita kena khususkan kalau seandainya kubur tu bercampur. Jadi sebab itu kena baca minal mu'minin wal muslimin, ya. Macam contoh yang di Aceh tsunami, ya, ada satu kubur besar. Kubur besar ni semua orang dikuburkan di situ. Yang Islam tak Islam semua dikuburkan di situ, di kubur besar. Jadi orang-orang Islam, ya, yang menziarahi atau melawat kubur tu, ya, dia kena bagi salam juga. Tapi salamnya kena khususkan minal mu'minin wal muslimin. Sebab kubur tu bercampur, ya. Wa inna insyaallahu bikum lahikun, dan sesungguhnya kami insyaallah. Insyaallah tu jika berkehendak Allah. Ya. Bikum lahikun, ya, orang yang akan menyusul kamu. Dan sesungguhnya kami insyaallah akan menyusul kamu. Nas'alullah lana walakumul. Nas'alullah, bariskan, ya. Nas'alullah lana walakumul afiyah. Baris tu kena betulkan, yang tak lengkap, ya. Nanti baca. Saya ulang daripada mana? Daripada salam, ya. Assalamualaikum ahlad diyar. Kalau bawah sabdu bunyi bawah. Ini type lama. Type lama macam tu. Kalau bunyi sabdu bawah, bunyi bawah. Jadi diyari. Minal mu'minina wal muslimina. Kalau waqaf, minal mu'minin wal muslimin. Wa inna tu baris sabdu atas sabdu. Baris tu atas sabdu, itu bunyi atas. Wa inna insyaallahu bikum lahikuna. Waqaf lahikun, ya. Nas'alullaha lana walakumul afiyah, ya, walakumul afiyah. Tapi kalau seandainya ia tak hafal panjang sangat ke, sekurang-kurangnya Assalamualaikum ahlad diyar. Itu kalau kubur yang terdiri orang-orang Muslim lah. Ahlad diyar pun dah cukup.
Tapi kalau yang bercampur kena tambah ya. Minal mu'minina wal muslimin. Ya. Kalau sekadar itu pun boleh. Ya. Kalau yang nak panjang salamnya sampai sini, wa inna insyaallah bikum lahiqun. Nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Ya. Ini salam. Ya. Ada ya salam ya yang tidak boleh dijawab, ada 3 ya. Pertama ya yang tidak perlu jawapan ya. Pertama ya salam ahli kubur. Jadi orang ahli kubur tak payah jawab ya. Dan kita tak perlukan jawapan ya. Pertama ya, kita bagi salam kat kubur, tak perlu jawab. Yang kedua, salam ketika solat ya. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Orang sebelah jawab Waalaikumsalam. Tak ada ya, itu tak perlu ada jawapan. Yang ketiga ya, yang ketiga, kita dalam tandas, orang bagi salam, kita tak wajib jawab ya. Dalam toilet lah, orang bagi salam ya, kita tak wajib jawab ya. Jadi itu dikatakan salam-salam yang tidak perlu kepada jawapan ya. Sebenarnya salam ni ialah doa ya. Contohnya assalamualaikum ahlad diyar. Ni doa, bukan maknanya ya salam itu perlu dijawab, tak. Ya, satu doa. Assalamualaikum ahlad diyar contohnya kan diterjemah ya, semoga Allah memberi kesejahteraan ke atas kamu wahai ahli kubur. Nampak tak? Ya. Doa, kita doakan ahli kubur kesejahteraan. Ya, tak perlu kepada nak menunggu ahli kubur tu jawab ya. Kalau dijawab lari semua ya. Kita bagi salam kat kubur, tengok-tengok Waalaikumsalam. Ya sayu. Kalau dijawab tak tahulah macam mana. Okey ya, sampai situ akan datang insya-Allah tajuk lain iaitu fil istisqa. Mana-mana yang penting tu ambil pengetahuan, sebab kitab ni ya kita belajar tak rugi kitab hadis ni, sebab kita hadis ni banyak ya amalan yaumiyah katanya, iaitu amalan harian yang perlu sangat kita guna pakai. Baik ya, sekadar itu dulu, insyaAllah kita sambung akan datang. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu